Hai, selamat datang ke Firas Channel. Okey, jom kita masak lagi hari ini untuk makan tengah hari. Kita masak kari udang, kita masak sayur, kita goreng telur. Okey, jom. Mula-mula kita tengok macam mana nak masak kari udang dulu. Okey, ini ada 500 gram udang. Berap dulu dengan kunyit dan garam sikit dalam 30 minit. Okey, panaskan minyak. Hari ini Firas guna sebiji bawang Holland. Tapi setengah je Firas tumis macam ni. Setengah lagi kita blender. Tumis sampai naik bau. Okey, bila dah tumis sikit, masukkan paste bawang putih dan halia. Siapa tak ada paste bawang putih halia, boleh blender sekali dengan lagi setengah bawang yang saya blender tadi tu kan. Okey, masukkan dalam 5 biji bawang putih dan 1.5 inci halia. Blend sekali. Masak hingga berubah warna lah, sampai naik bau, berubah warna. Okey, dah tumis sekejap, boleh masukkan lagi setengah yang kita dah blender tadi. Nampak banyak kan? Biasalah pasal bawang Holland kan besar. So, kita potong dua, setengah tumis, setengah kita blender. Okey, seterusnya kita masukkan tomato. Tomato 1 biji cukup. Tomato ni kalau nak potong dadu pun okey. Kalau malas nak potong dadu, just masukkan potong 4 macam ni pun tak apa. So bagi tomato dan bercampur. Okey. Sekarang ni masukkan garam masala 1 teaspoon. Dah masak sekejap kan tomato tu tadi, masuk garam masala 1 teaspoon, jintan putih 1 teaspoon. Kunyit 1 teaspoon. Okay, dan masukkan 2 tablespoon 2.5 tablespoon serbuk kari daging dan masuk 2 tablespoon paste cili, cili kisar lah. Kalau tak ada cili kisar boleh masuk cili powder. Kalau nak masuk cili powder hanya masukkan 1 tablespoon saja. Okey, lepas tu letak air dan masak paste ni. Air tu berapa banyak letak, okey, mencukupi dia cover. Lepas tu as and when kita tambah air. Bila tengok dia pekat dia ni, kita tambah air. Okey, masak paste tu sampai dia boil kan. Dah boil, lepas tu boleh masukkan udang ni. Bila paste tu kita dah masak-masak, dia dah pecah minyak, dah mendidih, okey, boleh terus masukkan udang. Okey, bila dia masuk udang, tengok dah pekat kan. Okey, tambah air sikit lagi. Tambah air tu cukuplah dia tutup permukaan udang tu. Cukup. Dia kita boleh agaklah kalau kita nak dia cair, kita nak dia pekat kan. So tak ada masalah. So sekarang ni kita bagi udang ni masak. Kita letaklah garam dulu secukup rasa. Okey, bila dah letak garam semua, gaul. Okey, dan kita tutuplah, bagi dia masak dalam 8 hingga 10 minit. Bagi dia mendidih betul-betul kan, bagi dia masak, bagi dah masak. Okey, setelah 8-10 minit, okey. Kita tengoklah, kita dah boleh tahu dah kita punya tomato dah lembut. Dah merasa dah okey, udang dah masak. Baru kita tambah santan. Santan Firas letak 50 ml je, sikit. Siapa nak lebihkan santan pun boleh, tak apa. Kalau tak nak letak santan, boleh letak susu cair. Boleh juga letak full cream dash lagi milk, atau full cream milk lah, any brand pun tak apa. 50 ml sudah mencukupi. Rasa dia akan sedap. Jangan risau. So masa ni kita boleh agak-agak nak tambah air ke, nak ni ke kan. Okay, so sekarang dah siaplah kari udang mamak kita. Okay, sekarang jom kita goreng sayur. Sayur ni petik kat laman je. Memang tanam saya kangkung. Okay, tu 100 gram. Okay,
Okey, ambil ikan bilis yang dibasuh 1 tablespoon, bawang yang kecil lah, hiris, bawang putih 2 ulas hiris. Simple je. Okey, goreng dulu bawang ni sampai naik bau, bawang dan bawang putih. Goreng sekejap sampai dia lembut. Naik bau, lembut. Ni kes pisau tak tajam lah ni. Besar-besar dia punya, tak halus. Tapi kalau lebih halus lebih cantik lah. Okey, letak sayur. Lepas tu dah naik bau kan, dah lembut. Letak sayur. Okey, bila letak sayur tu, sayur ni of course kita dah bersihkan dulu. Dah letak sayur, letak sikit je air. Sebab kita nak senang masak sayur tu kan, kita nak bagi sayur tu lembut. Masak sebentar sayur. Bila sayur macam dah layu sikit, kita masaklah gaul. Tengok sayur ni macam dah layu sikit, kita boleh letak ikan bilis tadi. Kita tak masuk ikan bilis awal sebab kita tak nak ikan bilis tu garing. Kita nak ikan bilis tu lembut. Nanti bila letak garam kena hati-hati sebab ikan bilis ni pun dah masin kan. So pandai-pandailah agak-agak garam tu. Okey, masak semua hingga sebati. Semua dah okey. Okeylah, sayur ni kita tak payah nak masak lama. Ni dah siap lah ni. Kita rasalah, kita tengok kita punya ikan bilis tu kan dah lembut. Dah okeylah. Dah siaplah sayur goreng kangkung. Sayur goreng kangkung, sayur goreng ikan bilis dengan kangkung. Cubalah, memang sedap. Kalau tak ada idea kan nak masak apa. Okey, dah siap dah kangkung goreng ikan bilis. Okey, jom kita goreng telur. Okey, Fresh ambil 3 biji telur yang telah dicuci. Okey, cincang halus bawang besar tu dalam setengah biji cukup. Dengan Fresh guna lada sulah, lada putih lah. Okey, pukullah telur tu. Dah pukul semua, baru masukkan hirisan bawang tadi. Dah campurkan hirisan bawang ni dengan telur yang telah dipukul. Boleh sprinkle sedikit lada sulah. Lada sulah ni kita boleh agak-agak lah. Jangan lupa letak sedikit garam. Kalau kita nak pedas sikit, kita boleh lebihkan lada sulah tu. Boleh juga kalau tak ada lada sulah, boleh guna black pepper. Sebut black pepper, boleh. Tak ada masalah. Tapi nanti bila kita guna black pepper kan, kita punya telur tu akan jadi lebih gelap lah. Okay, pukul bagi campur sebati. Pan. Firas ada kuali lepe ni. So Firas masak tu dalam kuali lepe ni senang sebab dia memang dah bentuk bulat kan. So letak minyak pun dalam 2-3 tablespoon sahaja. Lepas tu panas, curahkan je telur tu dan angkat pan tu bagi semua rata. Bagi dia jadi bulat lah. Dalam pan senang, tapi dalam kuali pun tak apa. Kalau guna kuali pun kita boleh guna sudip tu bagi dia bulatkan telur tu. Okay, jangan risau, telur ni memang akan masak bawah dan atas. Atas tu bagi dia kering sedikit. Agak-agak dia dah kering kan. Bolehlah kita lipat dua. Kirash akan lipat dua. Kalau tak nak lipat dua, boleh balikkan dia. Tapi hari ni Kirash lipat dua supaya telur Kirash garing di luar dan lembut di dalam. Sedaplah makan telur goreng ni dengan sayur tadi dengan kari udang. Kalau siapa-siapa tak ada idea esok nak masak apa, bolehlah cuba resipi Firash ni. So apa secret recipe dia? Okey, secret recipe dia untuk kari udang tu, kita menggunakan serbuk kari daging. Kita tak guna serbuk kari ikan kan untuk masak udang tu. So itulah secret recipe, tapi memang sedap. Okey, so jangan lupa cuba. Hidangan semua dah siap. Hopefully boleh bagi idea dekat para viewer semua. Yang paling penting, jangan lupa subscribe, jangan lupa like dan share. Okey, hingga bertemu lagi. Bye.